Hello, alamai mingla wakanya. Jadi pihak ini cerita jauh, jauh di mana meninya. Jauh meninya pihak ini bosan jauh, nongcosa. Virginia ni pihak jauh ini Maryland, Frederick juga pihak ini. Ada yang kami pasang ni, pihak ini di video tu lihat cakap bahu, jauh ini ni apa? Ini benda ni. Ini cakap ni. Ini cakap ni ya sahaja jauh ini GBCA. Ada yang kami Baptist Church mah, jauh sahaja pihak ini GBCA. Ada yang kami Baptist Church mah. Kami tahu, kalau di nama sini, tuh di Maryland, bawah ini nama sini, ni kau yang sini lah. Jadi ya Yesus ni dah le, Yesus nama macam pihak kau le. No tuh di, jadi di ni di nama sahaja pihak yang bawah ini no, alulu mana ya pihak pihak yang terkuro, no alulu mana ya pihak pihak yang nak kubat no, no terkuba yang nak kubat no alulu mana ya pihak. Dia mula di nama sini ni kau yang sini lah. Tuh di jadi kau buat bidang ni, jadi kau tetap mah balu le di ni. Besar tiap balu le mereka ni kau mah, tinggal melu. No, tinggal melulu. Jadi nama alul pun pasal kongsi de. Kami no, tiada lagi sih. Tapi tema balu le, semua ni lumiau cendol le. Amen. No, semua ni pihak yang pilih lumiau cendol le. Semua ni pihak yang jadi kian kredit pilih wanita cendol sendiri ni dah cendol lumiau cendol le. Enak aku, yang istilah sih aku, jadi jangan ni cerita ni lah. Pihak nama ni kopi je. Jangan bila sih de, ni guna ni kumnya terlalu kore. No, di GBC, teringat aku dengar tu de. Alu de, tu de drama. Anjay itu. No, di ni mabiang leh leh ni. Di ni pihak ni, tegur abg, pihak ni nak berdo abg, belum jauh pihak ni lagi kira. Tapi jangan tegur leh, tegur leh. Kalau mengelak macam ni, jangan nama ni ada nyetam siapa le? GVC, di ni macam jangan bawa ini le. Kau leh no, jangan ada. Kalau tu belum jauh cium, jangan kasar le tinggi apa? Siapa pun no. Kalau tu belum jauh cium kasar le, jangan dia we di. Ferit melin tawai kap dia mahu bener, baju ni aru lachine tu dia, weh alarai tu dia. Nana me solusin lagi bah, ceno kopi pade. Ceno nebo time bo, satau pu kekasi ceno jodih, cangja bah, ceno biasa bih me. Amin. Ceno ye phone number ka 302-259-8309. Ye cian pade. Lada ni apa pun jenol lekah, pisau macam apa ni? Luar asli jenol alu kunyit me, jenol lupa alu zul lumiau tu duri, pipu yang tu jenol kopi apa ni? Amin, thank you. Alu cair dah me no, ini jenol lori dah, lumiau jenol ni mesir. Amin. Ida semua, no cuma tu dia jenol mereka nengah maga stress itu ni ada, no. Sekpisi ni yang ni ada negatif ni. Yang dia harus semasa ni dia perlu le. Yang jauh di sisi ni tu, ni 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 cawan yang sama. GBCA, teringgal, Baptist Church macam apa ni? Di ni ni Sunday kalau GBCA teringgal Church macam apa ni? Saturday ni, mana pihak ni kalau tercari di nol cuma, apa ni? Eh, berarti, mana pihak ni jalur sih? Jalur ni, seni ni, features. Features. No, jenaruh itu Yellow Spring Road buat Malaysia, Lambu Malaysia. No, jenaruh pihak yang lari Lambu Malaysia. Ini mana dong Malaysia? No, yang sini bawa mobil bawa. No, dekat Kongji ni, Kongji ni, Kongji ni, lumiau cini, ya cini semua. No. Amin. Jenaruh itu bawa. Yeah, jenaruh fly hari mana? Di ni Lisa bersih he, nabi yang Lisa leh sih he, tapi kalau Lisa leh alu sih bawa. No, jenaruh fly hari ni tu jadi, jenaruh wah timi mana kiri. Tapi yang cikgu jenaruh yang sini, di ni dia. Jom biar bahas bermasa kebosan ni, no. Enak ni jom biar biar sumpah cina, biar bermasa kebosan ni, no. Mau juara cima, ini kan dah berdua. Kami no, apa ni? Mau juara cima, ini kan dah berdua. Biar cina tiap ya, payah ya, tergolok, payah juga. Alok alok mana ni, mesti tersi berdua. No, wenyi ni asal mesti nama ni, cina ni nama ni, cina nama ni lulu ni amu, cina tel lulu amu. Wenyi no payah ya, usang ni ama, cina ruga, ini ni cah asal ni. Step by step cina lu. Kan ibu tua lekam, wenyen lo lalu lekam, cina lo wenyen lo tu ko kan ibu tu nyok cara, kiri. Abi no, di ni tu tu nyok cina lah, cina lo belum lama bu. Wenyen lo piye pilih lo nyok cina lah, kiri. No wenyen lo piye lo lo mana, mesti tesis bulu le. Yang di pegang ni apa piye, pegang no di kena mila le. Enar dia cina lo ada ye sih, enar dia pautu le, enar dia malu. Pegang no, pegang ni ngaruh bedrock tu ya, enar dia kena thale. Mesti tiga piye ye, wenyen lo ye, semua ni piye ye, one nyok cina piye ni ni dek cina lo nyok cina tengah zah bulu le. Kami no, kan saja ni jauh sini aku kopi barai, pihak nama barai. No, di ni GBCA, teringgal, berarti charge macam, sejam. Jauh sini aku pihak siapa di masa.